Eh, kau kat belakang ke? Okay. Lari tekan apa? Okay. I found it. Eh, laju gila. Lari. Dude, this basement. Basement, basement. Kau dah turun. Okay, kau turun dulu. Dude, it's gonna be awesome. Looks like there's an entrance into the basement. Look, check, check, check. Check. Bismillahirrahmanirrahim. Woo! Jom, jom, jom. Sama-sama naik. Ya, eh, key. I found a key. Hall key. Aku ada hall key. Remember? Okay. Dude, where you at? Dude, where you at? Kat bawah ke atas? Ah, kat bawah lagi. Dekat tempat aku ke tak? Ah, kat tempat tadi lah. Mana kau? Oh, okay. Jom naik lah. Mana kau? Sini. Jom, naik atas. Kita dua macam ni. Itu lah, mana Kak Aida? Ini ni, wadah. Aku... Wuih, aku so baby, bodoh baby. Sini, sini, hall key, hall key. Sini ada hall key. Bismillahirrahmanirrahim. Mana dia? Mana dia? Oh, sakit jantung aku tu. Mana dia? Dah, aku dah masuk dalam bilik. Key, key. Okay, bedroom key. Aku ada hall key dengan bedroom key. Don't you dare go inside. Don't you dare go inside. Don't you dare. Oof. Hello, Assalamualaikum. If something strange in your neighborhood, who are you gonna call? Ghostbuster. Wah, mana kat ini? Aida, takut main orang tu. Dad, kau jumpa apa-apa tak? Oh, jangan berpecah dah, aku takut. Go. Shoo. Fuh, fuh. Apa dia? Matches. Apa dia? Oh, kau kena cari doll. Oh, okay, okay, doll. So... In case... Kita terjumpa dia. Alright. Eh, ni hall key. Ni. Meh. Let me open the door cause I ate a doll. Ambil. In case dia jumpa kita. Ih, banyak ni lipas. Oh, kau terkejut aku. Ambil matches. Asyik aku jangan ambil penuh. Sekejap. Mana tekan? I think I have my item full. Tak boleh ambil lah. Ha. Kau ambil? Aku ada matches tau. Tak ada nak ambil dah. Kau tak ada ambil? Aku pun dah ada matches. Maksud tak boleh tu. Jom kita find another places. Where's that bitch? I scared dia tiba-tiba muncul dia. Mana takut. Apa dia cakap? Hey baby! Mana baby? Begini that baby. Hey. Be nice to me, ghost. Be nice to me. Oh, black cat! Dia masih kena dua je.
Ni lah kita tunggu dia orang. Aku boleh jom kita quit dah. Aku nak nangis main game ni.